Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Puan Dija kat sini daripada Z City Empire. Okay, hari ni saya nak teruskan FAQ tentang beli dan jual emas. Okay, kita tengok beli dan jual emas ni. Pertama, soalan dia, adakah keuntungan yang diperolehi daripada perdagangan emas dikenakan cukai? Peningkatan modal daripada perdagangan emas fizikal tidak boleh dikenakan cukai. Memang kita tahu emas tak pernah dikenakan cukai. Okay, dekat Malaysia tak ada pun satu badan yang untuk mengenakan cukai emas. Okay, kita tengok kat sini. Adakah akaun simpanan emas iaitu GSA serupa dengan dana perdagangan pertukaran iaitu ETF? Okay, kita tengok kat sini Tidak, kontimeter hanya berdagang pembelian dan penyimpanan emas fizikal. Okay, dia tak ada sama ETF ni, maksudnya estimate time features. Maksudnya emas tu tak dapat lagi tapi kita bayar duit, nanti akan datang baru dapat. Tak ada. Kita dekat kontimeter, terutama produk GSA, hari ni you beli terus dapat dalam sistem. Okay, nilai dia berapa, katalah 1000, tapi tu esok nak keluar RM1000 tu. Boleh, tak ada masalah. Tapi kalau ETF ataupun ETA, dia ada had masa. Emas tu tak ada pun lagi tapi dia dah jual pada kita. Itu beza dia. Okay, di manakah saya boleh menyemak harga kuantimeter? Okay, kita boleh semak dekat harga LME, iaitu dekat kuantimeter.com. Okay, kita punya kemas kini setiap hari. Okay, apakah maksud spot harga? Spot harga dirujuk sebagai nilai tetap antarabangsa bagi satu ounce roy harga emas berdasarkan penawaran dan permintaannya. Sila ambil perhatian bahawa kuantimeter tidak mengikut harga spot, di mana ia boleh berubah setiap minit. That's why kenapa kita kata kita refresh setiap hari. Okay, so dia bagitahu dekat sini, bolehkah saya membeli emas fizikal daripada kuantimeter dengan menggunakan kredit card? Setakat hari ni tak ada lagi kuantimeter mengeluarkan features ataupun fungsi pembelian tu boleh dibolehkan melalui kredit card. Okay, so insyaAllah mungkin akan datang, kita akan kata aktifkan benda tu. Okay, so dia bagitahu kat sini, semuanya dia melalui FPN ataupun pay direct, melalui direct bank ataupun pembengkian melalui dalam talian. Okay, akaun pembayaran dalam sistem kuantimeter QNS, pemindahan transfer melalui bank berdaftar di peringkat tempatan antarabangsa. Contoh, okay, dahulu sebelum ni kalau daripada Indonesia dia kena buat TT, tapi sekarang ni Indonesia dah ada akaun kat sana, so boleh guna India Rupiah. Okay, so tak payah lagi TT. Contoh yang tempat biasa, yang lain contohnya macam Thailand, macam Singapura, okay, masih lagi menggunakan TT. Okay, so kita bagi tahu kat sini, apakah ketulinan emas yang dijual oleh QM? Kita dah tahu dah, QM ni memang gold bar. Bila kata gold bar, mestilah emas jompong. Bila kata emas jompong, mestilah emas 99. Kita bukan barang kemas. Okay, so yang pentingnya kita disenarai dalam LBMA. LBMA ni apa? London Bullion Market Association. Okay, satu majlis ataupun satu persatuan, okay, associate tu, okay, satu majlis yang mengesahkan yang kuantimeter ni punya emas 99 ni adalah secure, berkualiti nombor satu dunia. Okay, berapa lamakah yang mengambil masa untuk pelanggan menerima wang daripada apabila mereka menjual emas fizikal kepada kuantimeter? Okay, dia bagi tahu dekat sini, setelah penyerahan dan transaksi jual emas berjaya oleh pelanggan, ia mengambil masa 1-5 hari bekerja untuk kuantimeter proses. Okay, wang itu kemudian akan dikreditkan terus ke dalam akaun berdaftar pelanggan dalam sistem record QNS. Okay, bermakna kat sini, okay, that's why kenapa pentingnya KYC. Okay, KYC tu kena lengkap, detail alamat kita, detail akaun bank kita, okay, siapa kita ni, benda-benda dah penting untuk KYC tu. Okay, berapakah minimum dan maksimum had pembelian? Okay, minimum kita RM10. Minimum kita beli emas adalah RM10. Okay, dan maksimum unlimited. Berapa kita nak beli, kita beli, tak ada masalah. Okay, ini formula kos purata. Okay, kita tengok kat sini. Okay, formula kos purata dalam kita. Okay, yang ditunjukkan di tapak web dikira daripada mata wang asas anda. Kos purata hanya akan dikemas kini apabila terdapat deposit atau pemindahan dalam transaksi. Okay, sekejap saya refresh. Kenapa dia tak ni? Okay, sekejap. Mas fizikal, okay, no. Okay, tengok formula mas purata pun sama juga. Okay, tak apa, nanti kita boleh kirakan benda ni khusus untuk anda. Okay, so untuk hari ni tentang emas jual dan beli emas, beli dan jual emas, saya telah jawab. Okay, di mana kita dah bagi tahu yang emas ni tak ada cukai. Kita bukan sama dengan ETF. Okay, kita boleh semak harga ni daily dekat Quantimeter website. Okay, dia bagi tahu kat sini tak ada card kredit lagi untuk features pembelian. Okay, sementara ni
emas kita memang diakui oleh LVMA, okey. Lagi apa lagi tahu, dia beritahu nampak berapa lama nak apa terima emas fizikal, lebih kurang 1 minggu, okey. Minimum beli RM10, maksimum unlimited. Okey. So cukuplah setakat itu, nanti saya akan sambungkan untuk soalan seterusnya. Assalamualaikum. Macam mana video Ika tadi? So, Ika harap dengan perkongsian Ika tadi, you guys dah boleh dapat sedikit sebanyak idea tentang quantum meter ni macam mana, okay? So, sebagai tanda hati, you guys sudi nak menonton video Ika, Ika nak bagi voucher emas sebanyak RM50, okay, kepada sesiapa sahaja yang tekan link kat bawah ni, okay? InsyaAllah, Ika akan bantu diorang macam mana nak dapatkan voucher emas RM50 ni, okay? So, jangan lepaskan peluang, 500 orang yang pertama je Ika akan bagi. Okay, bye. Assalamualaikum.